pelaburan, investment, istismar. Memang maklumlah. Ia adalah satu cara kita mengembangkan harta kita. jangan simpan, jangan beku. Hatta Rasulullah pun suruh. Nabi kata, "Ma waliya mal al-yatim falyatajir biha wa yadaha ta'kuluha Nabi kata siapa-siapa yang jaga harta anak yatim, maka hendaklah dia berbisnes dengannya. Guna, berniaga. Dan jangan biarkan harta itu dimakan sedekah. Ya ini zakat. Pasal harta ni kalau cukup ni, sok mana pun kena zakat. Akhirnya, za harta itu berkurangan. Tidak produktif. Tapi zakat tetap kena bagi. Ugi je lah. Nabi kata guna. Guna kakir sebagai perniagaan. Ambil upah atau sumpah maunya. Ha, sekadar hak ni lah. Haa, jangan duk benda apa duit awak pula. Tapi dibenarkan. Ha. Pasal, syarok memang menggalakkan supaya harta dikembangkan. Dalam satu-satu cara ialah, kita melabur lah. Dan dia ada berbagai-bagai bentuk lah ya. Ha, pelaburan ni dia ada macam-macam. dia ada pelaburan perusahaan. mana kawan tu nak meniaga dia perlukan modal. Kita pun sumbang lah. Kadang-kadang syarikat-syarikat tertentu dan boleh jadi institusi kewangan juga. Atau tersimpan duit dekat BSN premium. Ah itu dia pakai akad investment lah kalau deposit. Ya. Jadi ada yang dilakukan oleh syarikat itu di luar lah banyak. dan ada juga dilakukan oleh institusi kewangan lah. Ya. Dua-dua ni traders. Ya. Yeah. Ha, perusahaan syarikat pun traders, peniaga. Insi kewangan pun hari ni traders. Ha, cuma bezalah, yang ni normal traders. Yang ini in intermediary traders. Dia peniaga juga. Tapi dia peniaga yang memain peranan sebagai orang tengah lah. Ha, dan dua ni memang tidak sama. Kalau nak jadikan bank macam normal traders tak boleh lah. Ha, jual beli di bank tidak sah. Kenapa? Ha, kerana orang nak beli, nak buat pembayaran nak mohon pembayaran, baru dia buat jual beli kalau tidak dia tak buat, patut bank kena beli dulu kereta, kena beli dulu rumah ha, lepas tu barulah dia jual kalau bank buat macam tu tuan-tuan kat seller tak ada saya makan daripada aku pergi beli terus dengan saya, kat kereta, baik aku beli beli, beli terus dengan bank, dia pun menaikkan kereta juga tutup, kakak dealers tu sama kat rumah kalau bank pun buat macam tu buat kerja macam property hancur lah property daripada saya pergi beli dengan syarikat A, syarikat B, syarikat C yang akhirnya dia akan mohon juga dengan bank dan dia dapat keuntungan tertentu baik aku terus pergi beli dengan bank hancur property di samping isu-isu yang lain lah ha, itu bukan tapi bank macam tu framework bank bukan macam tu oh dia buat macam tu bank tu orang -orang tak sampai 2-3 tahun lingkup lagi satu kalau bank buat macam tu siapa nak tanggung kau begitu gini harga jadi mahal banyak orang tengok orang petikai hari tu macam tu kan Ha, jadi dia kata jual beli tak betul, tak, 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 original lah. Jual beli original ni kita beli dulu. Oh kita berbisnes dengan barang itu. Betul, itu normal traders. Bank ni atau isi kewangan ni dia intermediary traders. Ha, jadi ada pelaburan perusahaan. Istismar syarikat. Ada juga pelaburan saham. Ha, pelaburan saham ni sebenarnya ada satu bentuk pelaburan perusahaan atau perdagangan atau perniagaan juga. Cuma tadi memang kita terus bagi modal. Yang ini kita bagi modal menerusi saham yang dikeluarkan oleh syarikat itu. Dan bila kita beli saham satu syarikat itu, kita memiliki lah atau ada ownership lah kat atas syarikat itu. Ha, dah ada macam-macam lah. Ada saham perniagaan, ada saham hartanah. Tapi ada banyak lah. Ya? Ada saham amanah. Ha, macam syarikat-syarikat yang diniagakan di bursa tu lah. Cuma ada yang patut syarok, ada yang tak patut syarok lah. Tuan-tuan pilih lah yang patut syarok tu. Ada yang 100% full patut syarok ada yang keperluan syarat dia tu kurang sikit 5%, ada yang 15, 10%, ada yang 15%, ada yang 20%. Jadi kita ada authority yang berbincang dengan pakar-pakar dan yang ada untuk keluarkan satu-satu tanda aras, benchmark, panduan. Ya tak? Depo lagi tahu pada kita. Ada saham hartanah. Ha. Tuan, tuan nak memiliki KLCC boleh. Pergi bursa beli saham dia. Dipanggil REIT. Ha. Islamic Real Estate Investment Trust kalau Islamilah. Ha. Re atau I read. Which is ada hartanah-hartanah tertentu diniagakan di bursa. Tuan-tuan nak memiliki KLCC. Ha, beli saham KLCC. Tuan-tuan beli saham tu, tuan-tuan sudah memiliki KLCC. Tapi setakat satu saham, tuan-tuan ha, memiliki kot tombol pintu je lah. Ataupun sekeping ni tingkat nak ke. Ha, tapi kalau tuan-tuan melabur, banyak. Banyak lah untungnya. Ha, tapi katanya dia punya pulangan tinggi juga tuan-tuan. Setahun sampai 8%. Ada hartanah-hartanah yang high value yang diniagakan di bursa tuan-tuan boleh join beli tuan-tuan ha, memiliki lah selain daripada satu bentuk pelaburan tuan-tuan memiliki juga syarikat itu ha, at least ada something lah macam tadi tuan-tuan bagi duit je yang ni tuan-tuan bagi duit tapi dalam bentuk saham dan pemilikan atas saham tu kan sisi pemilikan ha, ada saham amanah tuan-tuan ha, masuk SB apa gitu gini tu ada macam-macam tuan eh. ya, tak kisahlah janji ia satu bentuk pelaburan ada ha, ada juga pelaburan emas. Ha. Hari ni pun bank buat pelaburan emas ni. Kata di bank Islam tu tuan-tuan boleh beli emas rendah RM10. Dan bank-bank lain pun ada buat. Cuma dia ada dua tuan-tuan eh. Satu konvensional, satu islamik. Tuan-tuan cari I lah. I gold account. Ha. Ada I, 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 I tu. Kalau I term deposit. Ha. Ataupun I duduk kat ujung. Ha. Gold account I. Term deposit I. Suka hati dia lah. Nanti I kat depan ke, I kat belakang ke. Kalau tak ada I pun tak apa. Itu tak ada masalah sama sekali. Ha, tapi struktur dia bagaimana? Kontrak dan praktik yang diamalkan bagaimana? Ha. Yang mana kita kena pilih yang yang secara komplain lah. Ha. Nampak? Dia samalah dengan investment-investment yang lain. Tuan-tuan masuk. Ha. Apa nama? Kalau di BSN, premium. Simpanan premium. Kalau di bank rakyat, AUFA. Eh, sorry, bank apa? Bank, bank Islam kan? Raufah, Al itu semua investment account tu. Dia ada pesik tapi dia based on investment contract. Memanglah dia bagi tuan-tuan pulangan tak tinggi. Tuan-tuan dapat 1% 2% aja. Tapi dia tak ada risiko atau rendah risikolah. Ha, dia memang dah jadi nature. Atau kalau kita belajar dalam konteks kewangan semasa lah. Khusus pelaburan, investment atau estate smart. Ha, dia mesti ada high risk, high return. Sama ada tuan-tuan melabur -tuan dalam pasaran Islam ataupun professional. Dia mesti ada high risk, high return tuan, masuk masuk no risk, eh, ya, bukan noris lah, mana loris, tuan, tuan nak high return tak ada. Ya. Atas Dr. Zaruding, dalam ceramah beliau, saya pernah lihat, dia kata kalau ada investment yang low risk, high return, scam. Mesti scam je. Mana ada investment macam tu? Ha. Of course lah kalau investment jangka pendek. Masuk RM500 dalam masa seminggu akan dapat RM1,000, RM2,000, RM3,000, even RM10,000, RM15,000. Allah nampak sangat scam. Mana ada investment short term macam tu dapat untung berlipat kali ganda. Tak ada. Itu scam. Investment ni mesti sekurang-kurang ambil masa tuan-tuan. Bukan kata saham saja Macam emas. Tak, tak tinggi. Emas sekurang-kurang. Three or four years. Baru boleh untung lebih sikit lah. Walaupun ada kenaikan 10 to 15 or 20% every year. Tapi kalau ha, 10 tahun. Ha, tak Datuk Sri Nazir pernah buat forum bukan forum lah, dia bual bicara kewangan, khusus pelaburan Islam lah dengan Dr. Zul Al-Bakri uh, ha. which dia kata saham pun nak dapat setahun 20% pun agak suka tapi dia beritahu ada syarikat yang buat dan dia Islami, setahun 20% tapi tak banyak, dalam satu syarikat satu belum tentu ha. kalau ada janji, bukan kata 20% 500 times, 500 kali ganda <laughs> masuk 100 ringgit, boleh dapat 5,000 ringgit Kadang boleh dapat RM10,000 lagi. Oh, itu mepek. Tak ada investment apa-apa atas dunia ni macam tu. Tak ada, tak ada, tak ada. Itu confirm scam. Pasal banyak sangat scam-scam di media sosial lah. Ha?